Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Ahli perniagaan dalam buruan, Lo Tai Cho atau Jo Lo didakwa mencuri US$1.42 bilion iaitu 5.98 bilion ringgit daripada 3 transaksi bon yang diatur oleh Bank Pelaburan, Goldman Sachs untuk dana kekayaan Malaysia. Perkara itu didedahkan ejen Biro Penyiasatan Pusat FE, Erin Van Dorn ketika memberi keterangan pada perbicaraan kes melibatkan bekas pegawai Bank Goldman, Roger Ng yang didapati bersalah dalam penyelewengan dana 1MDB di Mahkamah Persekutuan di Brooklyn, New York di Amerika Syarikat pada Isnin. Menerusi keterangan tambahannya tentang dalam skandal 1MDB itu, beliau juga memberitahu juri bahawa bekas Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Najib Razak mengaut US$756 juta daripada US$6.5 bilion yang diperoleh dalam tawaran bon manakala anak tirinya, Riza Aziz yang juga sahabat Jo Lo meraih US$238 juta.